Hello tuan-tuan dan puan-puan, hari ini saya nak memperkenalkan Bossman High Pressure Cleaner BPC1070. Pump ini adalah 1700 watt dan 130 bar. Pakai pin ini untuk cucuk mulut nozzle apabila disumbat dengan batu bata atau pasir. Selepas pasang inlet adapter, buka air dan tekan trigger dia sampai air keluar dari nozzle sebelum buka elektrik. On elektrik, buka switch dan mula pakai. Nozzle dia boleh pusing untuk adjust pressure dia.
Terdapat banyak jenis car shampoo yang boleh pakai dalam mesin ini. Kalau mau pakai super snow wash, kena beli sabun yang untuk snow wash. Saya ada cuba pump ini dengan sedut air di tong. Nampaknya pump ini boleh terus sedut air di tong. Tetapi apabila pipe inlet itu dikosongkan, pump ini tidak boleh berfungsi lagi sebab dia tak cukup bekalan air untuk motor dia. Jadi kalau mau pakai sedut terus dalam tong, kena isikan pipe inlet dengan air dan pasang no return valve di belakang. Akhirnya pasangan kena betul, kalau tidak dia akan tidak ada pressure.